Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman telah melancarkan 6 seruan di sekitar Selangor dan Kuala Lumpur dan berjaya menangkap seramai 5 ahli sindiket warga tempatan dan turut dirampas ialah jenis dadah dan membongkar makmal haram memproses dadah. Anggaran berat dadah yang kita rampas dalam serbuan yang pertama ini ialah seperti berikut: 43.56 kg disyaki dadah ketamin, 154.22 gram disyaki dadah syabu, 34.8 gram disyaki pil Ermin 5, 1.5 gram disyaki pil ekstasi, 11.64 gram disyaki mushroom, 8.6 gram disyaki ganja dan juga peralatan memproses dadah. Nilai rampasan dadah dianggarkan bernilai RM 2.25 juta dan nilai sitaan harta melibatkan wang ringgit, wang tunai, kenderaan mewah, barang kemas dan juga jam tangan dianggarkan bernilai RM 334,750. Jadi jumlah keseluruhan rampasan dan sitaan yang kita peroleh adalah lebih kurang RM 2.58 juta dalam operasi yang pertama. So dalam serbuan yang kedua ini, nilai rampasan dadah dianggarkan bernilai RM 2.91 juta. Manakala nilai sitaan harta yang kita rampas dalam operasi kedua melibatkan wang tunai dan juga kenderaan mewah serta barang kemas dan juga jam tangan dianggarkan bernilai RM 1.2 juta. Jadi jumlah keseluruhan rampasan dadah dan juga sitaan harta yang dirampas adalah lebih kurang RM 4.1 juta.